Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia, salam hormat. Saya ucapkan terima kasih kepada Datuk Haji Wan Abdullah bin Ishaq dan isteri Datuk Hajar Rashidah binti Cik di atas kesudian kedua sahaja isteri menjemput saya ke majlis Wali Batu Lulus itu anak pada beliau dan Wan Nazrul Ashraf bin Datuk Wan Abdullah dan pasangan Nabila. Jadi dengan itu saya ucapkan sekali lagi terima kasih kepada Datuk Haji Wan dan juga saya tanyakan dan mengalukan kehadiran ikan seri tuan-tuan dan puan-puan, kita hadirkan kepada anda mohon hari ini ya Johan Suara Emas Bandar Raya Ipoh bersama dengan Abang Zek. Silakan. Rekam terus. Masuk WhatsApp. Itu dia. Kita semua sedang langsung ini bersama dia.